Sudah, yang begini yang ini tas tukar baju. Nanti di belakangku 250 kali. 21. Nanti bunyi. Nanti 250 kali. Hah, kok? Baik. Kok tak bayar kita gini? Habis. Iya. 32. Setahun dan dua. Tidak ada belakang. Eh, tidak. Ah, tidak ada. Turun bilang harus tangan. Tadi apa, Pak? Dari 50 besok. Man, mau ke 50? Jangan kuih di hari semua. Empat, lima, empat, enam, empat, sembilan, lima puluh.
Terakku dulu. 85. Bentar kali, Mam. Cantik ya. Lima tiga. Lima empat. Lima sama. Apus.